yang menyentuh tugas bidang tugas Kementerian Penghutan di Dewan Yang Mulia ini. Sebelum saya menjawab pertanyaan secara spesifik, izinkan saya memanjatkan penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas keprihatinan beliau yang telah menyediakan peruntukan khusus untuk melicinkan operasi dan pengurusan trafik udara, menaikkan taraf beberapa lapangan terbang, mengukuhkan jaringan pengangkutan awam dan membangunkan ekonomi maritime. Kementerian Pengangkutan akan memanfaatkan sepenuhnya peruntukan yang disalurkan bagi memberi impak yang maksimum dalam usaha memastikan sistem pengangkutan awam di negara ini senantiasa ditambah baik dan menjadi lebih efisien serta selamat untuk keselesaan rakyat. Melalui indeks penunjuk prestasi utama di bawah inisiatif bidang keberhasilan utama negara untuk meningkatkan penggunaan pengangkutan awam, Kementerian Pengangkutan giat menjalankan program dan projek bagi menyediakan sistem pengangkutan awam yang bersepadu dan efisien dengan meningkatkan kapasiti perkhidmatan serta meluas dan mengembangkan jaringan serta sambungan perkhidmatan pengangkutan awam di Greater Kuala Lumpur, Lembah Klang. Inisiatif-inisiatif di bawah NKRA Urban Public Transport yang merangkumi empat inisiatif utama iaitu bas, rail, integrasi dan rangkaian perkhidmatan yang mana telah dilaksanakan bermula pada tahun 2010 sehingga 2012 melalui Plan Transformasi Kerajaan GTP dan melanjutkan sehingga tahun 2015 untuk fasa kedua GTP 2. Bermula di bawah GTP 2 juga, inisiatif NKRA juga melibatkan perkhidmatan teksi. Datuk Yang di-Pertua, mulai tahun 2010 sehingga tahun lepas 2012, pihak kementerian melalui inisiatif di bawah NKRA Urban Public Transport telah berjaya mencapai beberapa kejayaan seperti penyediaan projek panel info di hentian bas. Ia merupakan sebahagian program hentian bas dalam GTP 2 dan merupakan satu usaha baru dan holistik terhadap konsep maklumat kepada penumpang serta memaparkan jadual ketibaan bas dan juga nombor laluan bas, peta laluan bas mengikut koridor, peta laluan bas di koridor berkenaan, coding dan inventory hentian bas, integrasi dengan sistem rail dan sistem lain dan jumlah keseluruhan hentian bas yang terlibat dalam program info panel ini adalah sebanyak 4,500 di seluruh Lembah Klang melibatkan PBT di Selangor dan di BKL. Pemasangan info panel di hentian bas ini akan bermula dilaksanakan pada tahun 2014 bagi kesemua hentian bas secara berperingkat dengan reka bentuk yang standard. Bagi rail, antara pencapaian yang dicapai ialah penyediaan 35 dengan izin 4 car sets bagi laluan LRT Kelana Jaya yang mana kekerapan ketibaan LRT tidak kurang daripada 3 minit dan penyediaan 38 dengan izin 6 car sets bagi KTM komuter yang mana kekerapan ketibaan terutama pada waktu pagi telah dikurangkan daripada 30 minit kepada 15 minit. Sementara itu, dua terminal integrasi pengangkutan telah memulakan operasi iaitu terminal bersepadu selatan di Bandar Tasik Selatan dan terminal pengangkutan antara bandar Pudu Sentral yang mana merangkumi tambahan peruntukan sebanyak 5,000 lot pakai kenderaan. Datuk Yang di-Pertua, seterusnya bagi menjawab isu-isu dan pertanyaan yang dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat, pertamanya saya ingin menyentuh berkenaan isu sektor maritime. Menjawab mengenai isu dasar kabotaj yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat Putatan, Kota Kinabalu dan Ulu Rejang. Kementerian ingin menjelaskan bahawa harga barang di Sabah dan Sarawak ditentukan oleh faktor
oleh pelbagai faktor, termasuklah kos pengangkutan kapal, kos logistik daratan, dan kos pelabuhan. Semua kos-kos yang terlibat ini menyumbang kepada penentuan harga sesuatu barangan yang dijual di Sabah dan Sarawak. Untuk makluman yang berhormat, ahli-ahli dewan yang berhormat di Dewan yang mulia ini, kerajaan telah pun menubuhkan jawatan kuasa kabinet mengenai logistik dan kos sara hidup di Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan, bertujuan untuk mengkaji dengan lebih lanjut isu-isu termasuk dasar kabotaj yang didakwa menyumbang kepada kos harga barangan yang tinggi di Sabah, Sarawak dan Labuan. Di dalam pada itu, penemuan awal makmal kos sara hidup yang dijalankan oleh pemandu pada bulan Oktober 2012 di Sabah dan di Sarawak masing-masing mendapati bahawa dasar kabotaj bukan merupakan faktor utama yang menyumbang kepada kos harga barangan yang tinggi di Sabah, Sarawak dan Labuan. Justru, sebarang keputusan berhubung dasar kabotaj akan dibuat setelah penelitian rapi dibuat mengenainya. Mengenai sektor darat, Datuk Yang di-Pertua, bagi soalan yang diutarakan oleh ahli yang berhormat Ulu Rejang mengenai isu lori hantu. Untuk makluman, Jabatan Pengangkutan Jalan sentiasa memantau dan melakukan penguatkuasaan ke atas lori-lori yang membawa lebihan muatan. Selain memastikan kenderaan yang digunakan di jalan raya mempunyai lesen dan permit yang sah, penguatkuasaan lebihan muatan dijalankan di bawah Seksyen 19-3 Akta Lembaga Pelesenan Kenderaan Perdagangan 1987. Bagi tempoh Januari hingga Oktober 2013. Ya, Ulu Rajang bangun. Saya telah mengatakan lori hantu ataupun lori balak, yang berhormat Pembalan Menteri. Terima kasih, Speaker. Ialah lori-lori balak yang menggunakan jalan yang telah dinaik tarap Bentulu ke Sungai Asap, Bakun ke Sungai Asap. Kalau kita tidak akan mencegahkan lori hantu itu yang tidak menggunakan permit seperti mana yang kita jalankan oleh Kementerian Pengangkutan, maka jalan raya yang telah dinaikkan tarap itu digunapakai oleh lori atau kereta mempunyai permit, maka tak gunalah, rugilah duit kerajaan untuk membaiki jalan raya yang telah baik dibaiki oleh kerajaan. Jadi saya minta kementerian berkenaan supaya menahan atau membuat sekatan kepada lori-lori kaut balak yang tidak mempunyai permit. Minta yang berhormat. Terima kasih, ahli yang berhormat Ulu Rejang. Saya telah menasihatkan pihak JPJ untuk mengambil tindakan secara drastik dan untuk menjalankan operasi bersepadu bagi membenteras kegiatan luri hantu ini dalam waktu yang terdekat. Dan saya yakin dalam operasi yang akan dilaksanakan sebentar lagi, dalam waktu yang terdekat ini, insyaAllah perkara ini akan dapat diselesaikan. Ya, Limbang. Ya, Limbang. Terima kasih. Ini betul. Sila. Terima kasih, Timbalan Menteri. Ni pasal lori hantu ni satu hal. Dulu kita pernah minta kepada kementerian dan juga JPJ, iaitu tentang masalah lori-lori berat muatan ni lah, lebih muatan, iaitu tentang portable weighbridge. Jadi dulu portable weighbridge ni diluluskan, banyak bahagian di Sarawak dapat, termasuk Limbang, portable weighbridge. Tetapi masalah dia, portable weighbridge ni every 6 bulan dia kena apa nama, this to be calibrated. Tapi masalah dia, Menteri, bila calibration, kena hantar balik Semenanjung. You just imagine. Jadi calibration nak hantar balik daripada 6 bulan, 3 bulan je dia boleh digunakan. 3 bulan perjalanan hantar ke Semenanjung, hantar balik. Jadi macam mana nak buat operasi? Dulu saya pernah suarakan, kalau boleh untuk calibrating punya station ni atau whatever, mungkin satu di Sabah.
Ha? Mungkin di KK, satu di Bintulu. Jadi senang all these things. Jadi kalau tak patutlah, you know, this Weybridge, tak boleh pakai. Separuh daripada hayat dia adalah untuk calibration. Hantar Semenanjung, hantar balik Sarawak. Berapa bulan dia boleh pakai. Jadi kadang-kadang macam mana nak berkesan untuk especially tentang all this tentang lori-lori lebih matang itu. Kenapalah kalau boleh kena lihatlah perkara ini. Dulu kita pernah minta. Masih. Ya, sila. Tri. Ya, Bagan Serai. Tri. Masih. Sekali ya, berkaitan. Masih, ya. Masih Datuk Intua. Datuk Masih Menteri. Di Parlimen Bagan Serai, kawasan ini kawasan padi. Dan pada waktu musim padi, padi perlu dia keluarkan dengan cepat ke kilang. Dan biasanya memang tidak cukup lah lori yang ada lesen. Dan wujudlah lori-lori yang tidak ada lesen. Dan saya fikir adakah boleh kementerian bagi contohnya pas sementara pada lori-lori yang begini. Dan, sebab JPJ akan datang dan banyak tangkapan yang dibuat dan tentu menyusahkan petani-petani di kawasan sini. Terima kasih. Ada dua laluan, ada dua besi. Ya, Lipis. Terima kasih Yang Berhormat Yang Dipertua. Saya juga mohon penjelasan. Kita kebanyakan jalan-jalan di Pahang ini kalau highway mungkin boleh membawa muatan yang agak tinggilah. Tapi kalau jalan daripada Jerantut ke Lipis umpamanya, jalan tersebut adalah jalan yang hanya boleh memuatkan 30 ke 40 tan saja. Tetapi lori-lori besar seperti lori mengangkut biji besi dan sebagainya, saya yakin ia membawa sehingga 120 tan muatan, yang mana menyebabkan jalan-jalan di Parlimen Lipis dan Jerantut ini hancur lebur. Hancur lebur sehingga kan ada yang setengah jalan tidak boleh digunakan langsung. Ya, termasuk Kuala Kerau. Termasuk Kuala Kerau. Jadi persoalannya, apakah pendekatan? Maran termasuk juga. Termasuk juga sehingga ke highway Yang Berhormat Yang Dipertua. Lepas highway pun dah nampak sengit LPT. Highway LPT pun nampak sengit. Yang melibatkan 120 tan ini, saya bertanya dengan pemandu lori tersebut. Jadi sekarang ni persoalannya, saya nak tanya, di manakah pendekatan agensi-agensi kerajaan seperti JPJ, SPAT, polis trafik memainkan peranan untuk tidak membenarkan lori-lori ini untuk membawa sehingga 120 tan. Kalau nak bawa keluar juga hasil tersebut, gunalah lori yang tidak mencecah sehingga sedemikian rupa. Ya, Lipis. Dahsyat. Lori tersebut bawa terlalu berat menyebabkan jalan yang satu ketika nanti kami tak boleh nak ke Jerantut, tak boleh ke Kuala Kerau, tak boleh ke Temeloh, tak tahu jalan mana nak ikut. Jadi ini seharusnya yang saya nak mohon penjelasan tadi, di manakah cara penguatkuasaan tersebut dilakukan oleh pihak kementerian? Perjalanan pukul 12 malam hingga 6 pagi. Ya. Kalau tak boleh, kita guna undang-undang rimba listrik lori tersebut. Ya. Yeah. Boleh sambung sikit. Ya. Untuk bahagian penguatkuasaan timbangan, saya cuma ingin pengesahan, adakah betul pihak polis dan JPJ telah ditarik balik kuasa untuk menjalankan perkara tersebut? Dan adakah betul di Kelantan hanya 4 orang pegawai saja, pegawai SPAD yang dilantik? Terima kasih. Sila Menteri. Boleh ingat Menteri? Ya, Hormat Datuk Speaker. Pertama mengenai soalan daripada Yang Berhormat dari Limbang, masalah portable weighbridge yang perlu di calibrate di Sabah dan Sarawak. Saya akan mendapatkan maklumat daripada pihak JPJ akan masalah ini, dan saya akan cuba menyelesaikan permasalahan ini dengan mewujudkan calibration ini diwujudkan di Sabah dan Sarawak seperti permintaan. Dan saya akan memberi maklum balas kepada Yang Berhormat Limbang. Mengenai soalan daripada Bagan Serai mengenai permit,
permit adalah dalam pengeluaran permit ni dalam bidang kuasa SPAD, SPAD. Dan soalan daripada Yang Berhormat Lipis mengenai lebihan muatan yang tidak diambil tindakan melalui penguatkuasaan, saya akan mengarahkan pihak JPJ membuat operasi di jalan, di jalan-jalan Jerantut, Lipis dan Kuala Krau. Yeah. Dan termasuk Maran. Maran. Hmm. Dan Yang Berhormat Kebang Krian, mengenai SPAD, saya bukan di bawah kawalan saya, jadi saya tidak dapat menjawab perkara itu. Yeah. Yang Berhormat Datuk Speaker, saya ingin menjawab soalan. Yang Berhormat Menteri, Yang Berhormat Menteri boleh pilih budi bicara. Wakil rakyat yang bertanya yang tiada dalam dewan boleh jawab secara bertulis. Okey. Saya laju jelah. Soalan daripada Ahli Yang Berhormat Kebang Pasu yang memohon kementerian mengkaji semula pemberian International Circulation Permit ICP. Berhubung dengan perkara ini, saya ingin maklumkan bahawa kementerian melalui JPJ sedang menyediakan standard operating procedure yang lebih terperinci bagi pengeluaran ICP terhadap kenderaan asing, khususnya kenderaan daripada Thailand, untuk menambah baik SOP tersebut. Jadi pihak JPJ akan membuat penambahbaikan SOP dalam permohonan ICP tersebut, iaitu dengan pihak pemohon perlu untuk menyediakan senarai nama penumpang dan bilangannya sebelum ICP dikeluarkan. Seterusnya, memastikan ICP diserah kembali kepada JPJ, pejabat JPJ yang mengeluarkan, sebelum mereka kembali ke negara asal, dan menghadkan tempoh sah laku ICP selaras dengan keperluan keberadaannya di Malaysia. Penambahbaikan SOP ini adalah sebagai langkah untuk memastikan kenderaan-kenderaan asing tersebut tidak menyalahgunakan ICP bagi tujuan komersial yang mana menjejaskan pemandu teksi tempatan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ICP hanya dikeluarkan kepada kenderaan persendirian negeri asing sahaja. Kebenaran masuk bagi kenderaan perkhidmatan awam dan kenderaan barangan adalah tertakluk di bawah kelulusan Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat, SPAD. Mengenai sektor udara, cadangan Jawa, daripada Yang Berhormat Kebang Pasu bangun. Dan tadi pasal berhubung dengan ICP tu, saya dapati bahawa kebanyakan daripada van-van pelancong ni, mereka menggunakan apa nama ICP ni, dan kebanyakan mereka menggunakan untuk membawa penumpang-penumpang, kadangkala daripada Thailand, tetapi kebanyakannya juga daripada Malaysia. Jadi inilah yang menimbulkan masalah kepada pengusaha-pengusaha teksi di sepadan-sepadan, kerana ia menjejaskan pendapatan mereka. Jadi saya menghadapi banyak masalah, terutama sekali di kawasan saya. Apabila van-van ini masuk ke Malaysia tanpa orang kata apa kawalan, walaupun dia pemantauan yang rapi oleh JPD atau SPAD. Jadi ini menimbulkan banyak masalah. Jadi saya harap apa nama pertama sekali penambahbaikan itu mestilah dipantau. Maknanya pihak-pihak penguasa mesti, dah saya tengok sekarang ni mereka bebas ke mana saja mereka pergi. Kadang-kadang satu ketika dulu mereka sampai mereka boleh ambil passenger daripada airport kepala batas sendiri, dan mereka bawa passenger-passenger atau nama pelancong-pelancong daripada Malaysia. Sepatutnya mereka tak boleh buat begitu. Jadi kebanyakan kalau Tuan Yang Berhormat tengok di sepanjang highway daripada sepadan ke Kuala Lumpur, ini van-van ni Maharaja Lela. Dan selain daripada itu juga, kita harap pada JPJ untuk mengenakan syarat seperti mana kepada semua kenderaan daripada Thailand yang masuk ke Malaysia, mestilah memenuhi syarat-syarat di Malaysia, umpamanya cermin hitam. Kadang-kadang mereka membawakan cermin sampai kita tengok sampai gelap, sampai lebih pada kereta apa nama, saya tak tahulah, kereta polis lah, gelap sampai tak nampak orang. Yang kedua, muatan mereka. Kadang-kadang tengok pick up yang dibawa, lori-lori apa nama pick up yang bawa ke Malaysia, yang masuk ke Malaysia, terutama sekali mereka ni membawa barangan untuk
dipasarkan atau mungkin kepada supply kepada restoran-restoran Tom Yam. Mereka membawa muatan yang begitu berat. Dan kadang-kadang saya tengok lalu tidak ada tindakan yang ambil pada mereka ini, sebab itu mereka sewenang-wenangnya masuk apa nama menggunakan apa nama kesempatan ini untuk membawa barang-barang ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kebang Pasu. Mengenai apa yang ditimbulkan oleh Yang Berhormat, pihak JPJ akan berusaha membuat satu tindakan operasi bagi membenteras penyalahgunaan ICP ataupun permit. Sedangkan permit ini adalah ICP ini hanya untuk kenderaan persendirian dan tidak untuk kenderaan komersial. Jadi kalau dia buat secara komersial, ianya menyalah gunakan permit tersebut. Maka pihak JPJ akan membuat operasi dalam waktu yang terdekat bagi memastikan penyalahgunaan ICP ini tidak berleluasa. Seterusnya, mengenai cadangan Yang Berhormat Sekijang untuk mengadakan penerbangan terus ke China daripada lapangan terbang Miri, berdasarkan aturan hak trafik sedia ada di Malaysia dan China, syarikat penerbangan negara dan China dibenarkan untuk mengadakan penerbangan terus dari negeri China ke mana-mana destinasi di Malaysia, termasuk Kota Kinabalu ataupun Miri. Pada masa ini, MAS menyediakan penerbangan Kota Kinabalu ke Shanghai sebanyak 2 kali seminggu, manakala AirAsia menyediakan laluan penerbangan daripada Kota Kinabalu ke destinasi-destinasi di China, iaitu Shenzhen, Guangzhou, Hangzhou sebanyak 7 kali seminggu masing-masing. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, kerajaan sentiasa menggalakkan mana-mana syarikat penerbangan negara atau asing untuk mengadakan penerbangan terus ke semua lapangan terbang negara termasuk lapangan terbang Miri. Walau bagaimanapun, keputusan untuk mengadakan perkhidmatan penerbangan terus ke semua lapangan terbang negara termasuk lapangan terbang Miri adalah merupakan keputusan komersial syarikat penerbangan yang akan ditentukan berdasarkan kepada commercial viability laluan seperti keuntungan operasi laluan tersebut, permintaan penumpang dan sebagainya. Sebagai contoh, AirAsia ZES akan memulakan penerbangan 4 kali seminggu ke Miri dari Manila mulai 7 Disember ini. Walau bagaimanapun, tiada perancangan untuk mengadakan penerbangan ke China. Berhubung dengan cadangan untuk mengadakan penerbangan oleh syarikat penerbangan China melalui Kota Kinabalu ke Miri, laluan penerbangan ini adalah tidak dibenarkan kerana laluan Kota Kinabalu Miri adalah laluan domestik yang hanya boleh dioperasikan oleh mana-mana syarikat penerbangan negara seperti MAS, MASWING, Firefly, AirAsia dan Malindo. Penumpang-penumpang dari Miri boleh pergi ke destinasi-destinasi di China melalui lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu yang dihubungkan dengan penerbangan Miri Kota Kinabalu yang disediakan oleh MASWING dan AirAsia. Ahli Yang Berhormat Sekijang juga telah memohon kerajaan supaya memandang serius terhadap rungutan orang ramai berhubung perkhidmatan syarikat penerbangan tambang murah AirAsia. Ingin saya maklumkan bahawa Kementerian Rungutan sentiasa memandang serius dan memantau terhadap rungutan orang ramai berhubung perkhidmatan syarikat penerbangan tambang murah AirAsia. Dalam hubungan ini, Kementerian Rungutan dengan kerjasama Kementerian Dagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan serta Biro Pengaduan Awam telah menyediakan pelbagai saluran termasuk laman web bagi membolehkan para pengguna menyalurkan sebarang isu dan ketidakpuas hatian penumpang terhadap mana-mana syarikat penerbangan negara termasuk syarikat AirAsia. Tambahan kepada itu, pengguna juga boleh terus mengemukakan aduan kepada syarikat penerbangan AirAsia. Buat masa sekarang, perbincangan terus sering diadakan oleh Kementerian Penghutan bersama dengan semua syarikat penerbangan negara untuk memberi perkhidmatan yang terbaik kepada pengguna. Ahli Parlimen. Menteri, soalan tambahan. Mencelah.
Cuma tadi Yang Menteri ada sebut kalau ada aduan ataupun ketidakpuasan hati pengguna-pengguna ni, dia boleh terus terus berhubung dengan pihak Asia ataupun syarikat penerbangan yang terbabit. Tetapi sejauh mana keberkesanan aduan-aduan ini diterima pakai oleh syarikat-syarikat penerbangan ni? Kerana kadang-kadang apabila pengguna mengadu, tetapi aduan itu hanya terhenti setakat itu saja. Contohnya kalau penerbangan lewat, terkandas dan sebagainya, kita minta claim kerana kelewatan tersebut, tetapi pihak Asia tidak memberikan sebarang makluman dan hanya mengatakan kelewatan saja. Jadi bagaimana kerajaan melihat cara terbaik untuk mengatasi supaya pengguna pun berada pada keadaan menang-menang dalam situasi sebegini? Terima kasih. Ya, Muhammad Datuk Speaker, mengenai aduan seperti saya sebutkan tadi, memang ada disediakan saluran-saluran. Walau bagaimanapun, sekiranya Ali Yang Berhormat Sekijang ada masalah, boleh terus kepada Kementerian Pengangkutan untuk saya membantu aduan-aduan tersebut. Menteri, ada sedikitlah tambahan. Terima kasih. Betul. Ini Menteri, bukan apalah, tentang tadi laluan-laluan penerbangan ni lah. Actually, kita pernah juga dulu saya mohon Maswing ni, iaitu tentang pada masa ini laluan daripada nak keluar dari Limbang ialah Miri. Tapi kalau dari Miri nak ke Kuching, kita sekurang-kurangnya 3 jam waiting time. 3 ataupun 4 jam waiting time lah untuk ke Kuching. Jadi dulu kita pernah minta, sekiranya pada masa itu dijawab, masa tu ATR punya apa nama masih jumlah kapal terbang belum mencukupi. Kita pernah minta sekiranya lah ataupun dikaji kalau boleh buat pertimbangan Miri Kuching, Limbang Kuching direct. Mungkin taklah semestinya, tak semestinya hari-hari, mungkin dua kali dalam seminggu, awal minggu ataupun hujung minggu. Ini kita kalau boleh dipertimbangkan lah perkara ini. Dan juga melihat tentang tambang Maswing, Limbang Miri antara tambang yang paling mahal, lebih mahal daripada Miri ke Kuching. Itu untuk dilihatlah perkara ini. Kota Tinggi, Suka sikit. Boleh cerah sikit tak Kota Tinggi? Sikit Asia tadi, mengenai runggutan Asia. Ini pengalaman saya lah. Asia ni dia suka buat peraturan ikut suka hati dia. Satu hari saya nak ke Bandar Aceh. Saya pergi ke kios dia. Kios di LCCT. Dapat boarding pass. Bila nak dapat boarding pass, saya nak masuk ke dalam lounge berlepas. Di situ dia ada dua sekatan. Sekatan oleh Asia, kemudian security airport. Itu betul. Apabila saya ada di pertama itu, dia kata, Encik, pergi sahkan dulu boarding pass. Saya kata, sah, apa lagi ini keluar dari kios awak? Padahal kalau kapal terbang penerbangan lain, kita buat web check-in ke apakah, kita boleh terus masuk ke boarding lounge, boleh naik kapal terbang. Tapi Asia ni tak boleh. Nak ke Aceh. Saya tak tahu lah tempatan, tapi ini pengalaman saya yang terpaksa balik semula. Tapi saya tak boleh lah. Saya kata saya nak masuk juga. Kalau awak berani, tahan saya. Ini saya kata boleh kena betulkan soal ni, kerana dia tak boleh buatlah peraturan dia sendiri. Kerana kita lapang terbang banyak, penerbangan banyak, tetapi Asia ni selalunya begitu, menyusahkan penumpang. Saya nak sambung sikit, kalau sama boleh Menteri. Ni pasal Asia juga. Saya pergi ke Asia, kita dah book online. Bila nak print, mesin depan semua tak boleh pakai. Lepas tu bila pergi kat kaunter, dia charge RM10. Saya kata, kenapa you charge saya RM10? Dia kata, you belum online, belum check in. Saya kata, sudah. Saya sudah bayar. Nak pergi print, kena pergi kat luar. Saya pergi kat luar, semua mesin tak pakai. Soalan saya hari tu, saya tunggu, dan ini bukan kali pertama. Kalau satu hari saya, hari tu tiga orang, kita bayar RM30. Berapa ramai pelanggan yang dia kena bayar itu RM10 just untuk dapat boarding pass. Jadi saya rasa ada perkara yang tak kena kat sini.
Dan saya ingat kalau satu hari berapa ribu lalu tu, saya tak saya pelik lah. Tapi I have to look, dan saya ada bukti kat sini. Saya bawa sebagai resit yang saya kena bayar just untuk dapatkan printing boarding pass. Please take note. Ada case lagi ni. Boleh saya sambung sikit? Saya juga ada pengalaman yang sama. Sebab satu ketiga dulu, kita boleh gunakan handphone, smartphone untuk buat check-in. Lepas tu, kita gunakan mesin yang ada di kaunter, terus kita dapat printkan boarding pass kita. Tapi tiba-tiba sistem itu dimansuhkan. Dan pula kita pergi ke kaunter nak print boarding pass, dicas pula dengan RM10. Jadi saya pohon kementerian ini dapat selesaikan dan janganlah banyak menyusahkan penumpang-penumpang masih. Saya pun nak celah agak pasal AirAsia ni. Memang AirAsia ni saya nampak servis dia satu isu yang kita baca dalam paper, yang di mana di luar negara ada sakit dia tak benarkan naik, ya, yang berlaku. Saya nampak keprihatinan dia lebih pada komersial, tidak ada apa sifat kemanusiaan. Ada satulah kes yang di mana mungkin dalam betul lah dia maklum kata peraturan dia tak perlu apa kena check apa kalau orang tu apa punya masalah kesihatan kena proper check, tapi masalahnya dia tak provide service, ya, yang berada luar. Kita baca banyak isu-isu AirAsia. Jadi cuma saya ternampak seolah macam kementerian seolah macam tak takut ke macam ni benar kata buat dek. Saya tak tahulah apa maksud buat dek tu. Ya. Jadi minta ambil lah. AirAsia ni memang bagi saya susuran, saya kata my last resort saya naik. Kalau tak ada lain, tak ada pilihan, tak naik. Jadi harap ambil apa perhatian lah tentang servis AirAsia yang jelas lah apa memang kiranya tidak apa tak seperti yang dia lalu. Saya ada tegur tentang pakaian. Sebelum ni pun saya tegur pakaian dia agak apa tidak mencerminkan budaya Malaysia. Ya, kalau kita tengok Airman Lindo tu pun pakaian bertutup cantik, pakaian kebayanya, ya, dengan Malaysia Airlinesnya. Tapi AirAsia tak ada. Kalau tengok AirAsia tu, orang boleh kata ke itu daripada Malaysian. Terima kasih. Yang Berhormat Datuk Speaker, mengenai pertama Yang Berhormat Limbang, mengenai penerbangan terus Limbang ke Kuching, perkara ini akan saya panjangkan kepada pihak Maswing untuk dikaji bagi permohonan tersebut, dan diharap mudah-mudahan dapat ada penerbangan terus Limbang ke Kuching. Saya akan bawa panjangkan pada Mas. Seterusnya, nampak gaya mengenai Ahli Yang Berhormat Pendang, Ahli Yang Berhormat Kota Tinggi, Ahli Yang Berhormat Simpan Renggam dan Ahli Yang Berhormat Tanah Merah. Tiga-tiga semuanya masalah dengan AirAsia. Dan untuk makluman, perkara ini akan saya bincangkan di kementerian dan akan panjangkan juga untuk AirAsia beri penjelasan. Dan saya akan memberi penjelasan secara bertulis. Minta pengurusi AirAsia atau bekas Ketua Wanita UMNO untuk beri jawapan. Ya, Mat. Okey. Panjang lagi, Mat. Untuk makluman, ya, Mat, mengenai dalam hubungan emas Ali Tasik Glugo yang membangkitkan kelewatan penambangan emas. Tadi. Okey. Yang ini saya jawab bertulis. Seterusnya mengenai isu lapangan terbang Kota Kinabalu daripada Ali Yang Berhormat Penampang. Kementerian Pengangkutan bersama dengan agensi sentiasa terlibat menitik beratkan aspek keselamatan lapangan terbang Kota Kinabalu. Aspek kecantikan juga tidak diabaikan bagi memberi keselesaan kepada penumpang serta imej
dan status lapangan terbang antarabangsa tersebut. Aspek keselamatan di KKIA ini sentiasa dipantau dari masa ke semasa. Pihak DCA selaku regulator tidak akan sekali-kali membenarkan KKIA dibuka kepada operasi penerbangan sekiranya. Penjelasan yang berhormat. Boleh. Boleh. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Yang berhormat, saya difahamkan dekat LCCT daripada pemandu taksi. Saya hairan bila Bintulu dengar dulu Bintulu. Saya mendapat aduan daripada taksi premier apabila saya keluar daripada LCCT tu. Saya hairan, saya tak nampak booth menjual taksi premier. Lepas tu bila saya keluar daripada LCCT, saya nampak ratusan penumpang termasuk turis lah dengan izin beratur untuk taksi budget. Lepas tu saya minta beli taksi tiket premier, baru mereka beli bagi saya taksi tiket premier tu. Bila saya naik taksi premier tu, saya dapati bahawa terdapat lagi banyak taksi premier dekat LCCT. LCCT tapi hairannya tak ada booth untuk tiket. Walaupun pintu lu bising-bising, tapi perkara begini tak boleh diangkat pada peringkat ini, ya, Umat. Saya minta yang berhormat lah, kalau dapat tengok isu ini, kerana ini aduan daripada driver taksi premier. Terima kasih. Hai, Bintulu. Sabar sikit, Bintulu. Yang berhormat, soalan daripada yang berhormat Stampin ianya mengenai dalam bidang kuasa SPAD. Jadi saya tak dapat jawab taksi. Datuk yang di-Pertua, mengenai untuk ahli, makluman ahli yang berhormat penampang juga, pada masa kini. Okey, ahli yang mengenai ahli yang berhormat ni penampang, saya akan bagi bertulislah, jawab bertulis. Datuk Yang di-Pertua, berhubung dengan laporan yang diutarakan mengenai daripada ahli yang berhormat Tuaran, isu laporan environmental impact assessment atau EIA di lapangan terbang Kota Kinabalu, saya ingin maklumkan bahawa Kementerian Pengangkutan sentiasa memastikan projek yang dilaksanakan mematuhi peraturan-peraturan alam sekitar yang berkuat kuasa. Bagi projek menaik taraf lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu, laporan EIA sebagaimana yang dihendaki oleh Enakmen Pelindungan Alam Sekitar 2002 telah diluluskan oleh Jabatan Pelindungan Alam Sekitar Sabah pada 13 Februari 2007. Isu timbul apabila Jabatan Pelindungan Alam Sekitar Sabah meminta kontraktor untuk menyediakan kajian EIA tambahan dan kajian hidrolik. Laporan EIA tambahan ini diperlukan kerana kaedah pembinaan precision approach light yang digunakan oleh kontraktor tidak mesra alam dan melibatkan pengorekan pasir di kawasan muara Sungai Petegas. Walaubagaimanapun, perkara ini telah pun diselesaikan. Kelulusan telah diberikan oleh JPS untuk kontraktor melaksanakan kerja pembinaan precision approach light menggunakan kaedah temporary steel staging as working platform dengan izin yang mesra alam sekitar. Kementerian akan memastikan kontraktor baru yang telah dilantik mematuhi peraturan alam sekitar yang berkuat kuasa. Datuk yang di-Pertua, menjawab soalan yang berhormat Ipoh Timur dan yang berhormat Kota Melaka mengenai usaha yang dilakukan oleh kerajaan untuk menggalakkan penerbangan penumpang dan kargo domestik serta antarabangsa di lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh dan lapangan terbang Melaka. Untuk makluman, pembinaan dan penaiktarafan sebuah lapangan terbang negara seperti lapangan terbang Sultan Azlan Shah di Ipoh dan lapangan terbang Melaka adalah bertujuan untuk menggalakkan syarikat-syarikat penerbangan mengadakan penerbangan ke lapangan terbang tersebut, selain memberi keselesaan kepada penumpang serta meningkatkan aspek-aspek keselamatan lapangan terbang tersebut.
bagi menggalakkan penerbangan penumpang dan kargo domestik serta antarabangsa, kerajaan telah menyediakan pelbagai insentif melalui Malaysia Airport Holding Berhad MASB, antaranya mengenakan passenger service charge yang lebih rendah kepada penumpang-penumpang antarabangsa di semua lapangan terbang secondary termasuk lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh dan lapangan terbang Melaka. Untuk makluman yang berhormat juga, kadar PAC ataupun passenger service charge antarabangsa yang telah dikenakan di kedua-dua lapangan terbang tersebut adalah RM26 berbanding kadar biasa iaitu RM65. Seterusnya, pengecualian charge pendaratan selama 3 tahun kepada syarikat-syarikat penerbangan yang baru yang ingin beroperasi ke semua lapangan terbang yang dikendalikan. Seterusnya, insentif penyewaan ruang pejabat secara percuma untuk 6 bulan pertama di semua lapangan terbang dan pemberian ganjaran bagi setiap penumpang yang dibawa masuk oleh syarikat penerbangan baru dalam jangka masa 12 bulan pertama operasi. Syarikat penerbangan baru diberi insentif sebanyak RM10 untuk setiap penumpang yang dibawa masuk ke lapangan terbang KLIA, LCCT, lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh Subang, lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah Subang dan lapangan terbang domestik yang lain termasuk lapangan terbang Sultan Azlan Shah Ipoh dan lapangan terbang Melaka. Ya, di samping itu, kerajaan ya, panjang juga lagi, masih panjang lagi, Umat. Lagi 2-3 muka je. Ya, habiskan. Di samping itu, kerajaan juga melalui Open Sky Policy memberi hak trafik yang liberal untuk mana-mana syarikat mengadakan penerbangan ke mana-mana lapangan terbang termasuk di Malaysia. Walaubagaimanapun, keputusan untuk mengadakan perkhidmatan penerbangan ke mana-mana laluan adalah merupakan keputusan komersial sesebuah syarikat penerbangan. Seterusnya, Tuan Datuk Yang Pertua, untuk menjawab soalan ahli yang berhormat Aitam supaya Air Navigation Facilities Charge dengan izin dikaji semula. Perkara ini masih dalam kajian oleh pihak Kementerian Pengangkutan dan masih belum dimutamadkan. Seterusnya, menjawab soalan mengenai isu lapangan terbang Sultan Ismail Putra yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat Pengkalan Cepa, Pasir Mas dan Rantau Panjang. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, pihak kementerian sedang mengenal pasti keperluan untuk menaik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Putra di mana ianya masih di peringkat perancangan dan belum dimutamadkan. Berhubung cadangan agar diadakan penerbangan ke Indochina atau sektor antarabangsa, ia juga adalah merupakan keputusan komersial. Mengenai cadangan agar lapangan terbang Sultan Ismail Putra Kota Baru dijadikan hub haji, kementerian memaklumkan bahawa penetapan hub haji ini di mana-mana lapangan terbang negara adalah di luar bidang kuasa kementerian. Datuk Yang Dipertua, bagi soalan ahli yang berhormat Kota Melaka mengenai kajian yang menyeluruh terhadap setiap lapangan terbang di seluruh negara, saya ingin maklumkan bahawa Kementerian Pengangkutan melalui MHB telah menjalankan kajian menyeluruh pada tahun 2007 untuk menaik taraf lapangan terbang di seluruh negara secara berperingkat bergantung kepada unjuran pertumbuhan trafik penumpang dan kargo. Hasil kajian itu, pelan induk lapangan terbang negara yang telah disediakan pada 2008 dan kini digunakan sebagai rujukan bagi pembangunan lapangan terbang di seluruh Malaysia. Berhubung pertanyaan Yang Berhormat Kota Melaka mengenai MOU ataupun janji syarikat penerbangan untuk beroperasi di lapangan terbang Melaka, saya ingin maklumkan bahawa Kementerian Pengangkutan tidak pernah menandatangani sebarang MOU dengan mana-mana syarikat penerbangan untuk beroperasi di lapangan terbang tersebut. Untuk menjawab persoalan ahli Yang Berhormat Lawas mengenai penggantian pesawat Twin Otter Mas Wing, adalah dimaklumkan bahawa Mas Wing akan menggantikan pesawat Twin Otter sedia ada dengan pesawat Twin Otter yang baru secara berperingkat. Sebuah pesawat yang baru telah diterima pada Ogos 2013 dan telah mula beroperasi, dan sebanyak 5 buah lagi akan diterima sehingga tahun 2014. Selain itu, cadangan Yang Berhormat Lawas untuk menaik taraf padang terbang lawas
supaya ianya dapat mengendalikan operasi pesawat ATR-72. Untuk makluman yang berhormat, Kementerian Pengangkutan mempunyai perancangan untuk melaksanakan kajian kemungkinan naik taraf padang terbang lawas dan telah mengumpulkan permohonan untuk mendapatkan peruntukan bagi melaksanakan kajian tersebut. Datuk Yang Dipertua, akhir kata, sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada ahli-ahli yang berhormat yang sudi memberikan pandangan dan cadangan mengenai isu-isu yang berkaitan dengan Kementerian Pengangkutan, dan segala cadangan-cadangan dan pandangan ahli-ahli yang berhormat akan diambil perhatian serta tindakan sewajarnya oleh pihak kementerian. Saya dan seluruh warga Kementerian Pengangkutan akan terus komited dan beriktizam untuk memastikan sistem pengangkutan pelbagai mod yang cekap, bersepadu, selamat, mampan dan mesra pengguna di negara ini. Terima kasih. Terima kasih, Yang Mohamad. Seterusnya saya jemput